Duyufullah, duyufur Rahman, tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita berada di tengah-tengah kota Madinah. Hari ini tuan-tuan ya, yang kami hormati tuan guru dan semua jemaah para tetamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di depan kita adalah pemakaman Jannatul Baqi'. Ya, Jannatul Baqi' inilah tuan-tuan merupakan tempat kubur yang paling awal di Madinah, pertama di Madinah sejak Islam, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di mana, di kota Madinah, mengajak orang-orang Madinah ini supaya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dan Baqi' inilah, pemakaman Baqi' inilah tuan-tuan ya, merupakan perintah dari Allah Subhanahu wa taala dijadikan kubur tempat umat manusia, orang-orang yang ikut ajaran Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tentunya tuan-tuan, apabila kita melihat ke depan inilah adalah di mana tujuan kita tuan-tuan. Kita tak akan lama di dunia. Ikhwan, semua ahli Jannatul Baqi', ahli kubur di sini, mereka sudah lama meninggalkan kita. Kita dunia mungkin umur 50 tahun tak sampai 100. Dan Rasulullah dengan para zaujah ya, para isteri dan putra Rasulullah ataupun puteri Rasulullah sekarang dah meninggalkan kita 1440 tahun tuan-tuan. Kita mana lama dunia ataupun dalam kubur? Mana lama kita berada dunia ataupun dalam kubur? Dalam kubur lah kita paling lama tuan-tuan. Kita sekejap sahaja ya. Rasulullah dah meninggalkan kita 1444 tahun. Ya, sudah lama tuan-tuan. Namun hari ini Allah bagi rezeki kita semua ya, satu rumpun jemaah ataupun ikhwan. Allah masih beri nafas kita. Hari ini pagi kita boleh sarapan dengan baik ya. Kita tanpa untuk bantuan orang lain. Maknanya kita sendiri boleh makan tuan-tuan. Perut kita alhamdulillah ya dengan baik. Maknanya inilah nikmat yang paling besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa pun ya yang nama manusia tuan-tuan ataupun makhluk ya, semua akan meninggalkan alam ini. Semuanya akan kita tinggalkan ya. Walaupun kereta cantik, walaupun rumah bertingkat, semuanya adalah kita akan tinggalkan ya. Ada ulama cakap ya tuan-tuan, ya sebahagian harta kita kalau kita tak diinfakkan di jalan Allah, semua adalah sampah ya. Sebab tak ada yang ikut dalam kubur melainkan hanya kita dengan kain kafan. Ada tak manusia yang dikubur boleh bawa isteri? Tiada. Ada tak manusia yang boleh dikubur membawa emas, harta kita? Tak ada tuan-tuan. Satu benda kain pun hanya kain kafan saja. Maknanya boleh tak jika jenazah ya, jika arwah dipakaikan stoking? Tak boleh ya. Maknanya tuan-tuan, kita hanya dengan kain kafan saja. Kita tengok ya di depan tuan-tuan. Inilah kuburan Baqi' ya. Pertama di mana Rasulullah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menguburkan ya orang-orang Islam, ataupun di mana selama Rasulullah berada di kota Madinah, orang-orang kafir mereka menyusun kekuatan untuk menyerang Rasulullah. Dan peperangan di Madinah ini tuan-tuan ya, terutama di Uhud, adalah peperangan yang sangat menyedihkan. Para syuhada di sini tuan-tuan ya, ketika Rasulullah bertahan membangun agama Allah Subhanahu wa taala, 10,000 para syuhada yang dikubur di Jannatul Baqi'. 10,000 itu tuan-tuan, itu semua orang-orang beriman ya. Mereka kuat dengan kokoh imannya kepada Allah. Mereka tidak pernah memikirkan harta. Mereka tak pernah memikirkan ya, tidak memikirkan selain akhirat. Karena kata mereka, kami di jalan Allah Subhanahu wa taala, kami jadi benteng Rasulullah. Mereka semuanya diinfakkan ya, tuan-tuan. Tak pernah ketika Rasulullah mengajak ya orang-orang untuk melakukan peperangan kecuali orang-orang yang syirik, kecuali orang-orang yang munafik. Orang munafik ini tuan-tuan bermuka dua di hadapan Rasulullah, mengaku kami adalah umatmu wahai Rasulullah, di tengah orang-orang kafir kami adalah sebagianmu wahai sahabatku. Karena disitulah seperti peperangan Uhud ya, cerita bermula Rasulullah boleh mengumpulkan pasukan 1,000.
Namun apa yang berlaku setelah separuh perjalanan nak sampai Bukit Uhud, 300 daripada itu adalah pasukan munafik ya. Maka Rasulullah tak nak ketika satu geng kita, ketika satu dalam untuk menjalankan perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala, hati mereka tidak betul-betul kerana Allah. Hati mereka ada walaupun mereka cakap di tengah-tengah orang-orang Islam, namun mereka tuan-tuan ya, sebahagian 300 orang munafik. Dan insya-Allah tuan-tuan, di sinilah siapa yang pertama dikubur di sini adalah Sayyidina Uthman bin Maz'un ya. Di sini pertama tuan-tuan ya. Dulu di sini Baqi' ini adalah tempat pokok yang besar yang disebut nama Al-Qarqah ya. Sehingga pokok itu berduri dan maka satu persatu ditumbangkan pokok dan dijadikanlah kuburan Jannatul Baqi'. Dan para sahabat ya yang meninggal ya, kecuali Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, maka keduanya para sahabat itu dikubur di Raudhah, dikubur di belakang Rasulullah. Li zaujatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Siti Aisyah pun dikubur di sini. Putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha dikubur di sini. Ya, dan paman Sayyidina Abbas tuan-tuan pun dikubur di sini. Putra Rasulullah Sayyidina Ibrahim pun kubur di sini tuan-tuan. Maknanya dah 1440 tahun. Sekarang ni ya, arwah-arwah dah juta-juta tuan dia. Dah juta-juta yang boleh masuk di pemakaman Jannatul Baqi'. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man istata'a yamutu fil Madinah." Jika umatku boleh meninggal di Madinah, sila meninggal di Madinah. Rasulullah akan memberi syafaat ya. Maknanya dengan mati secara betul. Bukan mati untuk melompat daripada tingkat 15, bukan ya. Mati kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah akan sedia untuk memberi syafaat, tuan-tuan. Jadi para ikhwan ya, kita akan dibimbing Ustaz Ainul untuk melakukan bagi salam kepada ahli kubur di Jannatul Baqi' ini. Insya-Allah tuan-tuan, kerana apa? Tiap salam kita akan dijawab langsung oleh para syuhada ya. Orang-orang yang meninggal syuhada ini dijamin surga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka sudah jelas tuan-tuan. Kerana seperti Sayyidina Uthman bin Affan ataupun zauja ataupun putra Rasulullah dan puteri Rasulullah, mereka semuanya mendapatkan gelar daripada Allah radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah ridha segala amalan mereka. Dan kita bukan mendapatkan radhiyallahu an, namun kita kata para ulama ya, bila pagi ya dianjurkan untuk membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina ya. Bukanlah kita untuk mendapatkan ridha, namun kita ridha bahawa Allah adalah Tuhan kita, bahawa kita ridha agama Islam adalah agama kita. Namun para sahabat ini tuan-tuan mendapatkan gelar ya, Allah ridha segala amalan mereka. Karena di hati mereka hanya Allah dan akhirat ya. Mereka tak pernah meletakkan dunia di atas kepala ya. Mereka hanya boleh memfikirkan macam mana dunia ini, macam mana akhirat ini. Mereka semua dan para sahabat ataupun ya kaum muslimin di Madinah ketika ketika Khalifah Umar, ketika Khalifah Abu Bakar, mereka membangun ilmu di sini untuk supaya orang-orang Mekah ataupun orang-orang Madinah ini menjadi hamba Allah yang saleh. Para tetamu Allah, Duyufur Rahman yang dikasihi, insya-Allah tuan-tuan, kita ambil barakah saja daripada ziarah kubur ini supaya kita untuk mengingat mati, supaya kita ya, kita tak terlelah dalam tak terlena dalam duniawi. Dunia hanya sekejap ya. Semua kita hanya mencari bekal di mana kita untuk menjemput di mana Allah Subhanahu Wa Taala untuk memanggil kita. Maknanya bila Allah memanggil tuan-tuan, kita akan kita akan diminta pertanggungjawaban segala amalan kita ya. Apapun ya amalan kita, kita tak akan pernah lepas daripada hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebesar apapun, sekecil apapun dosa kita, kita tak akan pernah lepas tuan-tuan daripada soalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tentunya tuan-tuan yang dikasihi, tuan-tuan haji dan puan haji semuanya, masuk tuan guru ya. Sebenarnya saya tak layak, tak lemak tuan-tuan ya. Saya kurang ilmu. InsyaAllah ada tuan guru lah, insyaAllah bagi sedikit saja untuk tak lemak supaya ni jamaah semuanya insyaAllah boleh tuan guru mementakkan jiwa mereka.
Saya pun tak pandai juga ni. Lagi tak bawaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahnuhu wa sarfihu wa bihi nasta'in. Pertama kita para tetamu Allah yang saya kasih sekalian, kita merafakkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana kita dengan taufik dan hidayah di atas kehendak Allah Subhanahu wa taala, maka kita telah selamat. Pertama kita menunaikan umrah, yang kedua kita berada di tanah suci ini, iaitu tanah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita amat bersyukur. Kadang-kadang kita ada duit pun kita tidak mampu datang. Kadang-kadang yang ada duit pun tidak mau datang. Tapi kebanyakan yang jemaah kita ni tak ada duit tapi boleh datang. Ya, inilah dipanggil kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan kehendak Allah, maka kita tak akan mampu walaupun kita ada duit. Ya. Saudari ataupun para jemaah yang sehormati sekalian, di dalam kita berada di tanah yang mulia ini, yang pertama kita banyakkan selawat. Selawat ini walaupun kita baca tidak ikhlas, tetap Allah Ta'ala terima. Ini kelebihan selawat. Pertama, kita selawat, niat kita adalah untuk memuliakan Nabi kita. Jangan kita minta, mungkin kita selawat nak mimpi dan sebagainya, tak perlu. Tujuan kita selawat, tujuannya ialah kita niat muliakan baginda Nabi. Apa juga Allah Ta'ala nak beri, itu terpulanglah. Ya, itu yang pertama. So, kita banyakkan selawat. Ya. Yang kedua, saya ada tulis sedikit, bersantukan dengan syair sedikit. Kalau di makam Rasul dia ada satu syair, ya khairul mandufinat. Nanti kalau belah laki saya tunjuk. Ada juga syair yang kedua, dia kata ahlul bait. Ya, tapi kita banyakkan untuk selawat. Ya. Mudah-mudahan kita jadikanlah diri kita ini sebagai betul-betul sebagai pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting. Ya. Ini penting, yang amat penting dalam hidup kita. Recognize nation, kita nak yang tu. Kita nak supaya baginda akui yang kita ni adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan ikut lagi, ikut baginda Nabi. Pegang elok-elok. Yakin sungguh-sungguh. Yang kita nak supaya kita menjadi orang mukmin. Kita tak nak menjadi Islam munafik. Kita tak nak jadi Islam fasik. Ibadah juga tapi fasik. Munafik tidak mau. Kita nak jadi Islam mukmin. Anna minallahu wal mu'min. Aku dari Allah, mukmin dari aku. Ini hadis kursi. Jadi pegang betul-betul supaya kita menjadi Islam mukmin. Ya. Sebab tu kalau kita lihat ulama menggaji tentang Muhammad, ada dua huruf mim di situ. Satu mukmin, satu Muhammad. Ya, jadi perlu ada penghayatan dalam jiwa kita. Bersungguh-sungguh. Ya. Kalau tidak sempurna iman kita, kalau kita kasih kepada benda yang lain mengatasi kita kasih pada baginda Nabi. Barang siapa yang kasih kepada Nabi, Allah Ta'ala akan kasih kepadanya. Ya. Jadi mudah-mudahan kita sampai ke peringkat ini, kita naikkan keimanan kita. Makin naik keyakinan kita, keimanan kita kepada baginda kita dan bersangkutan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini harapan saya. Ya, jadi mudah-mudahan ziarah kita pagi ini bersama dua ustaz ini, mudah-mudahan kita menambahkan ilmu kita, ketakwaan kita, keyakinan kita, dan satu masa kita juga akan kembali. Ya, mudah-mudahan kita ditempatkan di dalam syurga yang telah dijanji oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu saja saya dapat sampaikan. Kadang-kadang tekak saya pun tak apa-apa. Baik, diserahkan kepada Ustaz oleh Ustaz. Sekian, terima kasih.